Salam. Saya satu soalan. Saya ada di tren di negara ini. Kebanyakan masjid dan surau, burung-burung, yang beri imam tafis, yang ada sekarang masjid, mengimpor imam dari luar negara yang membandingkan kebutuhan di kulit. Ya. Tambah akan kurang tinggal sebagainya. Jadi saya tanya Ustaz, saya umur rakyat di Eropa, saya melihat ke zaman dahulu, kebanyakan imam-imam hanya membaca ayat azir. Tetapi, dan imam nunggu, saya habis 23 tahun. Karena ayat azir berkata dengan baik, dan elok, dan cepat. Tidak sedih sekarang. Jadi saya seolah saya sekarang, mana yang lebih abdol, imam tafis, karena imam tafis itu bujang. Dia sudah tahu. Baiklah. Ada dua perkara dalam tajuk yang ditanya ni. Yang pertama, imam yang kita jemput daripada luar. Saya kadang-kadang soalan ni salah orang tanya ni. Patut tanya orang lain. Tapi bila tanya saya ada pandangan yang agak pelik dalam masalah ini. Kita di Malaysia, mahak tahfiz beratus ribu mahak tahfiz. Satu-satu negeri mahak tahfiz banyak. Contohnya di Kelantan, mahak tahfiz kita telah melahirkan hufaz yang begitu ramai. Tapi waktu nak terawih, di manakah hafiz yang kita lahirkan, yang kita didik mereka? Kenapa kita tidak tonjolkan anak-anak hafiz yang telah kita didik? Pergi panggil orang luar, kenapa? Nah, ini masalah di negeri kita ni, Selangor. Ramai yang anak-anak tahfiz yang telah melahirkan hafiz. Jadi barulah kita ambil hafiz mana ni? Hafiz ni. Hafiz daripada mana ni? Daripada mahak tahfiz. Naik dia punya nama masyarakat. Tengok, oh sedap hafiz ni. Kenapa kita nak cari orang luar yang memang tenaga dalam negeri kita pun lebih, bukan tak cukup? Oh, dia kata sebab ambil orang luar kerana nak bagi bantuan. Bagi bantuan tak syarat dia jadi imam kita. Satu kes daripada banyak kes. Saya berhenti di satu buah masjid solat dengan imam yang mari daripada luar. Dia dua orang, satu pilot, satu co-pilot lah, gitu, timbalan imam. Dia baca salah, memang salah bacaan. Jadi saya tunggu imam kedua tak tegur. Saya duduk di belakang takut berdosa, tegur. Daripada jauh, sah yang keempat saya tegur dia. Tegur kali yang pertama dia tak ira. Tegur kali yang kedua tak ira. Tengok, salah banyak. Lepas salat, saya pergi pegang dia. Pegang imam. Kata, mu hafiz. Ya. Kamu yang kedua hafiz. Hafiz. Kenapa mu tak tegur kawan kamu salah? Mu tahu tak? Dia kata, tahu. Kenapa tak tegur? Dia kata, kalau saya tegur, tiap-tiap malam salah macam ni, mungkin 15 Ramadan kami telah dihantar balik oleh AJK Masjid. Sebab tak hafal Quran betul-betul. Tengok. Saya bawa kes ni kepada pihak yang bertanggungjawab, pejabat agama, supaya mengambil kes. Sebab apa? Bila mari imam hafiz yang dijemput, imam ratib yang ada di masjid lari pergi jadi imam di surau, di masjid kecil-kecil kat kampung. Sedangkan masjid itu dibawa di bawah hak dia. Sepatutnya imam ratib pegang Quran, tengok. Pegang Quran. Tak apa, maslahah. Pegang Quran, tengok. Kalau salah dia tegur. Bukan tinggal masjid ni kepada pelajar-pelajar yang mari daripada luar. Itu satu kes. Isu yang kedua tadi, masalah nak baca ayat lazim al-hakumu takasud sampai sudah. Itu lama dah cerita. Di zaman hari ini alhamdulillah, hafiz Quran sudah ramai. Dan Quran turun pun bukan keseluruhan Quran itu kita kena baca semua sekali. Perdengarkanlah kepada alam ini Quran yang dibaca. Bukan CD baca, orang baca. Yang kita nak baca hari-hari itu CD baca, bukan orang. Itu lain tu. Kalau CD azan tak payah jawab. Tapi orang azan kita kena jawab. Beza tak? Jadi kita baca Quran, bukan CD baca Quran, bukan pen baca Quran. Jadi bila mari imam-imam yang macam ni, kita berunding dengan masyarakat. Dia boleh setakat berapa rekaan? Setakat berapa rekaan kamu nak? Kalau kita baca panjang sikit, 8 okey? Ha, buat 8. 20 boleh? Buat 20. Tapi kalau al-hakumut takasur, saya berhenti di satu masjid yang sangat ekspres imam dia. Sukar di Malaysia nak mengatasi masjid tersebut.
Betul ni cerita. Cuba bayangkan. Pukul 9.20 minit, 23 rakaat siap. Al-Hakum takah sahabat bawah. 8 rakaat, 10 rakaat, lari juga orang. Tak selesai masalah. Masalahnya kesedaran masyarakat. Kesedaran masyarakat, wa'yu al-mujtama'. Masyarakat macam mana nak sedar? Kita kempen dengan hadis Nabi, tunggu. Lagi banyak minit kamu berdiri, lagi tinggi darjat kita di sisi Allah Azza wa Jalla. Nah, jadi kita, itu pandangan. Dua perkara lah yang berbeza.